Skuad Harimau Malaya bakal menghadapi masalah besar. Capir Verder telah membarisi beberapa pemain berpengalaman dan bintang dunia bagi menguji perlawanan menentang Harimau Malaya. Alvin Fortis, antara pemain yang bakal membongkarkan segala kelemahan skuad Harimau Malaya. JDT akhirnya melepaskan ketua jurulatihnya, walaupun berjaya mempamerkan keputusan yang cemerlang sepanjang kariernya. Sebelum kita lanjut ke berita sukan, Izinkan saya untuk meminjam masa anda sekejap untuk menekan butang subscribe dan notifikasi bell agar saya lebih bersemangat berkongsi video lebih menarik lagi di masa hadapan. Masih lagi di di dalam sukan, skuad kendalian Peter Klamovski bakal berdepan pasukan gergasi Asia Tenggara, iaitu Vietnam, dalam perlawanan kelayakan Piala Asia pada bulan Jun nanti mereka bakal mengadakan perlawanan persahabatan terlebih dahulu bagi menguji kekentalan barisan pemain untuk panggilan kali ini. Dua perlawanan persahabatan menentang Capir Verde telah diatur melibatkan perlawanan secara terbuka dan tertutup. Apa yang mencuri perhatian untuk perlawanan persahabatan ini ialah setelah melihat senarai barisan pemain kebangsaan Capir Verde yang telah dipanggil untuk menentang skuad Harimau Malaya. Tonggak utama Selangor FC Alvin Fortes telah dipanggil oleh skuad kebangsaannya bagi menguji kekentalan negara kita. Alvin Fortes yang memiliki pengalaman yang luas di Liga Malaysia, kini ditagih oleh skuad kebangsaannya bagi mengenal pasti segala rahsia barisan pemain-pemain skuad Harimau Malaya dari segi kekuatan dan juga kelemahan mereka. Alvin juga yang memiliki skill individu yang menarik sewaktu beraksi di Liga Super dan berjaya merekodkan 10 jaringan pada musim lepas sememangkan bakal memberikan cabaran kepada skuad Harimau Malaya nanti. Kali terakhir Alvin beraksi buat skuad kebangsaannya ialah pada tahun 2018. Selain Alvin, Ketua pasukan PSM Makassar turut dipanggil bagi memperkuatkan barisan skuad kebangsaan Capir Verde kali ini. Pasukan dari benua Afrika ini sememangnya lawan yang kental buat Harimau Malaya. Ini kerana mereka memiliki rekod yang baik dalam beberapa kejohanan sebelum ini. Mereka kini berada di kedudukan pertama kumpulan dalam kelayakan Piala Dunia peringkat Afrika yang mana memperoleh empat kemenangan, satu seri dan satu kekalahan. Mereka berjaya mendapatkan tujuh jaringan gol dan hanya lima bolos dalam enam perlawanan di kempen kelayakan Piala Dunia tersebut. Sebelum ini, mereka juga merupakan juara kumpulan di kejohanan Piala Afrika pada tahun lepas dan berjaya mengimbangkan pasukan gergasi Afrika iaitu Mesir dengan mudah. Perlawanan menentang capir Verde ini, kita bakal melihat bagaimana skuad kebangsaan mengatur percaturan dengan baik bagi mengawal perlawanan untuk berdepan dengan pasukan gergasi ini. Peminat harimau Malaya turut tidak sabar untuk menyaksikan perlawanan ini yang mana dikabarkan Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur bakal dibanjiri oleh peminat bola sepak tanah air pada hari perlawanan tersebut. Sebelum ini, penyampai berita Astro Arena memberi bayangan JDT bakal melepaskan ketua jurulatihnya setelah tidak berjaya mencapai target mereka di pentas ACL Elite iaitu untuk mara ke peringkat suku akhir. Biasanya, kalau seorang jurulatih dari JDT itu tidak dapat mencapai target pasukan, maka jurulatih itu bakal dilepaskan. Ujar Zul Helmi. Kenyataan itu seakan menjadi kenyataan. Ini setelah satu berita yang mengejutkan semalam, pasukan dari selatan tanah air, Johor Darul Takzim, mengumumkan untuk melepaskan ketua jurulatihnya, iaitu Hector Bidoglio dalam satu postingan di media sosialnya. Hector yang memiliki rekod yang cemerlang bersama JDT sejak kehadirannya pada 2022. Berjaya membawa JDT Mara ke pusingan 16, buat kali pertama di pentas ACL Elite iaitu selaku juara kumpulan antara memori yang tidak dapat dilupakan oleh peminat bola sepak Johor. Satu lagi pencapaian yang memberangsangkan ialah, beliau turut berjaya mengekalkan aksi tanpa tewas dalam kesemua pertandingan di domestik. Johor turut mengucapkan ribuan terima kasih dan selamat maju jaya kepada Hector yang telah banyak menabur bakti kepada pasukan yang mana telah menukar lanskap bola sepak Johor ke arah yang lebih baik. Melepaskan ketua jurulatih ini bukan bererti pencapaiannya yang tidak bagus, tetapi ini merupakan salah satu usaha untuk kelab terus meningkatkan standard dan meneruskan tradisi kejayaan di masa hadapan. Jika anda miliki perkabaran yang menarik untuk dikongsikan berkenaan video ini, Sila rakamkan pandangan anda di ruangan komen di bawah.